Okay, ini kereta standby bang, standby yang akan keluar besok. Besok akan keluar. Sport bar kasko, sport bar kasko. Customer daripada Terengganu, customer daripada Terengganu. Hari ini kita lap-lap sikit, vacuumkan dalam sikit. Kereta covert, tiada buat spray body. Spray body tiada spray. Body tak cat. Owner maintain pakai warna asal dulu. Nanti ada budget baru cat. Maintain pakai warna asal. Body part pulih kita pakai hitam. Biar dia nampak sama warna. Ni standby vacuum, nak vacuum dalam. Besok owner ambil kereta. Besok owner ambil kereta ni. Mantap. Sedut abuk. Assalamualaikum bang. Okay, ini abang punya kereta. Kita boleh start lerai dah ni.